Selamat datang, salam sejahtera. Isu hangat petang ini, Pak Wan Nafi desak pemimpin bersatu letak jawatan. Berita sepenuhnya. Ahli Majlis Pimpinan Tertinggi MPT Bersatu Datuk Seri Muhammad Rizwan Yusuf menafikan beliau mendesak tiga pemimpin parti itu meletak jawatan berikutan prestasi hambar parti pada PRN Melaka. Katanya kenyataan yang disebarkan melalui media sosial kononnya dikeluarkan pihaknya itu bersifat fitnah dan berniat jahat kepada dirinya. Kenyataan berunsur fitnah itu adalah tanggung jawab pihak yang terdesak dan kecewa serta berniat jahat untuk memecah belahkan kesatuan pimpinan bersatu. Saya yang juga ahli parlimen Alor Gajah menafikan sekeras-kerasnya ada mengeluarkan kenyataan seumpama itu, katanya dalam kenyataan hari ini. Berdasarkan kenyataan yang tular itu, Muhammad Rizwan kononnya mendesak Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin, Setiausaha Agung Datuk Sri Hamzah Zainuddin dan Ketua Bersatu Bahagian Masjid Tanah Datuk Mas Ermiyati Samsudin meletak jawatan. Kenyataan berkenaan mendakwa kekalahan teruk PN dan Bersatu adalah petunjuk strategi membalas dendam, tidak diterima rakyat dan kempen parti itu gagal serta memalukan. Pada PRN Melaka kemarin, PN bertanding di semula 28 kerusi dengan 15 daripada mereka adalah calon daripada Bersatu, manakala 8 ditandai PAS dan Gerakan meletakkan 5 calon. Bagaimanapun, hanya 2 calon PN yaitu Dr. Muhammad Alif Yusuf dan Dr. Muhammad Yazil Yakub masing-masing calon kerusi Sungai Udang dan Bemban memenangi kerusi Dewan Undangan Negeri DUN berkenaan. Dr. Muhammad Alif memperoleh 6,789 undi menewaskan Datuk Sri Muhammad Ali Muhammad daripada Barisan Nasional yang memperoleh 6,259 undi, Has Morni Tambe dari Pakatan Harapan yang mendapat 2,035 undi dan Muhammad Zahar Hasim bebas memperoleh 471 undi. Dengan majoriti 530, Dr. Alif membuat kejutan menewaskan Muhammad Ali, yaitu Timbalan Pengerusi Badan Perhubungan UMNO Melaka yang juga Ketua UMNO Bahagian Tanggah Batu. Dr. Muhammad Yazil pula memperoleh 4,211 undi menewaskan Datuk Ko Chin Han BN yang memperoleh 3,883 undi dan Datuk Tay Kok Kiu PH DAP 3,095 undi selain 2 calon bebas yang hilang deposit. Selain itu, Mas Ermiyati yang dinamakan sebagai calon ketua menteri daripada PN gagal dalam cuban merampas DUN Tanjung Bidara daripada Datuk Sri Abdul Rauf Yusuf, BN. Mas Ermiyati memperoleh 3,195 undi, manakala Abdul Rauf mendapat 3,559 undi dan calon PH Zainal Hasan mendapat 489 undi. Sekian isu hangat petang ini. Jangan lupa tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.